Keseimbangan pembangunan yang diberi penekanan berterusan sepanjang tahun 2019 menjadikan kualiti hidup rakyat di negeri ini semakin baik. Agenda memacu ekonomi yang juga telah memberi impak positif bukan sahaja kepada kerajaan negeri, malah rakyat turut menerima manfaat. Ayuh kita imbas 6 pencapaian terbaik Kerajaan Negeri Melaka sepanjang 2019. Program Rumah Peduli. Usaha Kerajaan Negeri menawarkan rumah percuma buat rakyat di bawah kumpulan B40 untuk memiliki rumah mendapat pujian Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Sehingga kini, Kerajaan Negeri telah meluluskan 92 permohonan rumah peduli dan sebanyak 26 unit sudah siap dibina. Peruntukan RM15 juta dermasi swata PIM setahun. Inisiatif Kerajaan Negeri yang pertama kali diperkenalkan bagi menaja seramai 27 pelajar cemerlang dalam Sijil Tinggi Agama Malaysia STAM untuk melanjutkan pelajaran di Universiti Al-Azhar dengan jumlah keseluruhan RM20,000 seorang selama 4 tahun pengajian. Penerbangan Air Asia Melaka Penang. Penerbangan harian 7 kali seminggu untuk kedua-dua destinasi itu menyumbang kepada kedatangan lebih ramai pelancong sekaligus mempromosikan Melaka sebagai salah satu destinasi pelancongan utama Asia. Bantuan lampin pakai buang dan susu formula. Peruntukan RM1.4 juta bagi penyediaan lampin pakai buang kepada warga emas memerlukan, manakala bantuan susu formula kepada pesakit terlantar, pesakit orang kelainan upaya OKU dan warga emas disalurkan kepada penerima yang layak. Melaka dan Negeri Sembilan muktamadkan hak persempadanan maritim. Persetujuan persempadanan antara dua negeri ini melibatkan kawasan sejauh 7 km dari muara Sungai Linggi ke had perairan wilayah negeri, sekaligus mampu meneruskan pembinaan projek pelabuhan antarabangsa Kuala Linggi Klip yang membawa pelbagai manfaat kepada rakyat. Pinjaman perumahan melalui Dana Harta Bumi Putra. Rakyat negeri ini, khususnya golongan berpendapatan rendah B40 dan berpendapatan sederhana M40 yang ingin membeli rumah kos rendah dan rumah harapan Melaka, boleh memohon pinjaman di Amanah Finance House FAH bagi tujuan berkenaan.